pakai stand ke? Pakai-pakai. Cuma kita stand yang biasa je, bukan stand yang stand tinggi tu kan. Okay, sebelum kita menantikan masa yang masa pukul 9, okay, jangan lupa ajak kawan-kawan untuk join live ni sebab Allahu Akbar. Macam pelik je, ya Allah. Okay, sambil kita menantikan panel kita, so jangan lupa ajak kawan-kawan anda untuk join live ni dari awal sampai habis sebab panel yang bakal berkongsi ni bukan calang-calang punya panel. Okay, kita bebel dulu. Terima kasih Afiq, terima kasih Kak Erni. Sebentar saya nak apa dengar? Rasa bergema tak? Okey. Okeylah kot. Alright. Okay, insyaAllah. Oh ya, yeah. Sekejap ni. Okay, sambil kita tunggu sebarkan lagi malam ni punya live. Okay, stay tune sampai habis. Okay, sekejap Okay. Thank you, Priya. Okay, sekejap mana tadi. Alright, sambil kita tunggu. Ini semua Assalamualaikum. Selamat Ramadan. Selamat PKP. Salam Ramadan. Dah masuk berapa tarawih? Baik. 20. Okey. Macam bergema bunyi. Bergema? Ha. News bergema ke? Kenapa tak rasa dengar? Tak tahulah. Dengar bergema kejap. Tes. Dengar bergema benda macam saya pun dengar suara saya balik. Dia melantun balik. Bergema dua-dua gegam. Jaya. Boleh 7 lagu lah. Gegam Baganza. Aduh, Ilya ni siapa pula ni? Best mana Ilya ni? Okey. Bergema lagi tak? Wah, dah okey lah. Okay, Alhamdulillah. Handsome. Sekejap. Okey. InsyaAllah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita boleh mula. Okey, kepada viewers yang sedia ada, boleh ajak kawan-kawan anda yang bakal masuk ke, yang dah masuk universiti pun, boleh sekali kita dengar perkongsian Allah. Dengar perkongsian daripada panel kita pada malam ni. Okay, sebelum tu, okay, baik, saya perkenalkan diri dulu lah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Siti Norfarhira Binti Nurisham, merupakan bekas pelajar KMPk 17-18. Sekarang belajar di Universiti Pendidikan Sultan Idris dalam jurusan Bisnes Kewangan tahun 2. Okey, saya tak lama, saya nak persilakan panel kita untuk perkenalkan dirilah serba sedikit. Sebelum kita go through lebih jauh. Silakan. Okey, terima kasih Far. Panggil Far lah. Okay. Apa je lah. Saya Hilmi Ismail, biasa panggil Hilmi Ismail. Zahid. Batch KMPk 2008-2009 dan dulu ambil sains fizik. Waktu tu belum ada modul lagi. Lepas tu saya sambung belajar di Multimedia University dekat Cyberjaya dalam bidang multimedia, creative multimedia in film and animation. Maknanya memfokus pada untuk buat filem dan animasi. Dan sekarang saya merupakan Managing Director dan juga co-founder bagi Brainy Bones Studios, satu syarikat animasi di Cyberjaya. Dah masuk 6 tahun dah. Misai ni, ada ramai tegur misai. Misai ni hanyalah misai PKP. Habis je PKP masuk kerja nanti, misai ni hilang. InsyaAllah sampai raya lah kot. InsyaAllah. Ni bukti kita duduk rumah ni, bukti. Okay. Untuk pengetahuan penonton semua, kita punya panel pada malam ini pernah memenangi anugerah, betul tak? Dekat Perancis. Yes. Kita sikit anugerah. Kita sikit anugerah Best Short Animation. Yes. Kan? Okay, melalui apa? Kring. Okeylah. Short film animation Kring. Kita menang dekat France dalam Film Festival International dekat France pada bulan 2 hari tu. Alhamdulillah tu first award kita orang dapat lah untuk peringkat antarabangsa, dan kita salah satunya wakil daripada Malaysia waktu tu. Okay, so kita boleh mula Boleh. Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, tajuk pada malam ini iaitu apa nak buat? Apa nak buat jika ditawarkan kos yang tidak diminati. Kalau kita tengok sendiri dekat tajuk ini, mungkinlah kan dapat kos yang tak minat tu mempunyai beberapa punca kan. So boleh tak Abang Hilmi cerita sedikit, serba sedikit lah punca-punca kenapa insan-insan yang sebegini tak dapat kos yang tidak diminati. Silakan. Okay, first of all, tentang kita nak cakap tentang course ataupun jurusan ataupun kursus yang kita tak minat. Kadang-kadang banyak adik-adik yang mengadu, "Bang, macam mana saya dapat course saya tak minat lah, saya tak suka lah course ni, apa, macam mana saya nak buat?" Jadi sebab tu antara kenapa alumni KMPk pilih tajuk ni. Jadi first kali kita kena tengok kepada punca. Sebenarnya pada pendapat kami, benda ni boleh kata hampir mustahil untuk kita dapat course ataupun jurusan yang kita tak minat. Kalau kita isi UPU betul-betul. Point dia kat situ, kalau kita isi betul-betul, mustahil kita dapat course yang kita tak suka, course yang kita tak minat. Melainkan bila kita isi tu, kita isi main-main, kita isi asalkan isi, kita tak tengok betul-betul, kita tak kaji course ni apa, kita tak kaji. Jadi bila dapat, kita terkejut. asal dia macam ni, asal macam ni, ataupun asal aku dapat course ni, tak pernah dengar pun nama course ni. Padahal ada dalam pilihan kita. Contoh. Ataupun kita tak semak syarat kelayakan. Kita main isi-isi yang kita suka tu, tapi kita tak layak. Kita isi daripada pilihan pertama sampai yang ke-14, tak silap saya sekarang dah masuk ada 14 pilihan. Kita isi pointer kita mungkin habis matrik 3.1 contoh. Tapi kita isi yang kelayakannya 3.25, 3.5, 3.4, 3.3. Ataupun syarat dia mesti biologi A. Tapi kita biologi B ataupun C ataupun biologi tak ambil pun. Contoh kan. Jadi benda-benda tu yang buatkan kita tak dapat course yang kita nak. Sebab kita isi 5 pilihan pertama je yang kita nak. Yang lain tu tak apalah, yang penting isi. Contoh contoh lain, kita isi universiti sama sebab kan kita nak duduk universiti dalam KL juga, dalam Lembah Kelang juga sebab kita asal daripada KL contoh. Kita tak nak jauh. Jadi awal-awal tu kita isilah okay, nak course biologi macam ni, biologi kita suka bidang biologi contoh, kita isi. Yang lain tu kita dah tak tahu nak isi apa, kita isi lah multimedia, kita isi science student, kita isi. Yang penting universiti dekat KL ataupun universiti dekat Penang contoh. Jadi benda tu yang membuatkan kita dapat juga universiti yang kita nak, tapi kita dapat course yang mengarut tadi yang bawah tu. Atau jadi daripada situ saya rasa nak isi dan nak kongsi sikit cara isi UPU yang lebih tepat. Saya tak kata ni cara yang paling tepat ataupun cara yang betul. Itu kita kena tanya pihak UPU sendirilah. Tapi bila kita nak isi UPU, kita mesti pilih jurusan yang pertama kita minat dan yang kedua kita layak. Dua benda yang kita kena ambil kira. Tentang universiti mana ataupun nak pilih universiti ke pilih jurusan. Nak masuk UTM juga, tak nak masuk lain contoh. Boleh kita isilah semua UTM, kita akan dapat UTM. Tapi kos apa-apa yang mengarut. Belajarlah apa pun. Yang penting UTM kita boleh dapat. Tapi kalau kita nak pergi kepada jurusan yang betul-betul kita suka, kita nak belajar 3-4 tahun, kita pilih tu kita kena tengok betul-betul jurusan apa yang kita minat dan kita kena semak kelayakan. Semak kelayakan, contoh kalau kita ambil contoh lain, kelayakan ni katalah syarat dia 2.9 minimum dan kita 3.0 kan, maknanya kita layak tapi cukup-cukup, ataupun kita betul-betul 2.9, 2.95 cukup-cukup. Jadi kat situ pun dah ada satu persaingan yang sangat tinggi banding dengan kawan-kawan lain yang mungkin 3.5, 3.1, 3.2 yang lagi tinggi daripada kita. Terutama kalau course tu course yang very limited, dia punya seats dia, mungkin kita akan dapat tapi dekat universiti lain. Kalau semua contoh kita isi yang pertama sampai last tu course science biology, kita nak sangat belajar bio, kita akan dapat juga tapi dekat universiti yang mungkin tak ada dalam pilihan kita tadi. Tapi sekarang ni sebab dah ada 14 pilihan, dulu 8, 14 ni yang buatkan kita sebenarnya banyak 12. Pilihan tu berapa dia? 8 lepas 12. 8, 12, sekarang 14. 14 ni patutnya mustahil lah. Mesti dapat lah salah satu. Kalau pointer kita tinggi, kita letak atas tu yang ada interview. Interview yang ada research university ni, dia mesti letak top 4 saja. Kalau yang bawah-bawah, dia tak dilayan. Terus reject. So, kalau kita isi yang ada research university nombor 5, nombor 7, nombor 8, kita dah hilang 3 seats, 3 pilihan tu dah tak dikira dah. Itu antara yang saya boleh jawab tentang pada punca dan saya kongsi sikit tadilah tentang macam mana cara isi yang betul tadi. Okey? Okey. Kalau jadi, ada soalan tanya je. Tanya je nanti kita kumpul lah. So pentinglah bila nak cakap pasal isi UPU ni, memang dua benda kita perlu lihat kan. Yang first memang ikut minat dan secondnya ikut kelayakan. Dua benda ni tak boleh dipisahkan lah kan. Okey. Untuk pengetahuan viewers semua, penonton semua, kita sekarang sedang alumni live sharing dengan tajuk apa nak buat jika ditawarkan kos yang tidak diminati. So kita baru saja mula, jadi kepada penonton semua jangan lupa ajak kawan-kawan untuk join live ini sebab kita baru saja mula mukadimah kan, kenapa punca, kenapa kita tak dapat kos yang kita tak minat. So, kita masuk kepada seterusnya lah, bila punca So kita pergi kepada tajuk lah, apa langkah, apa nak buat. Mungkinlah ada orang kata ikut budi bicara dengan kaunseling atau tanya senior. Jadi Abang Hilmi sendiri macam mana? Apa nak buat jika tak dapat kos yang kita minat? Okay, silakan. Okay, kalau dapat juga, katalah kita dah isi-isi tadi ataupun kita dah tersalah isi. Mungkin ada yang dengar ni, yang penonton-penonton ada yang dah tersalah isi, dah masuk first year pun kos yang tak minat. Jadi apa yang kita boleh buat, apa yang kita kena buat, yang pertama kalau kita ditawarkan, kita daftar dulu. Kalau kita tak daftar, memang kita tak akan dapat mana-mana tawaran lain daripada UPU, melainkan kita minta pada pergi balik kepada diploma ke, pergi kepada IPTS yang bukan dalam UPU lah. Jadi langkah pertama kita daftar dulu. Dan kita belajar dulu. Masuk je. Masuk. Lepas tu bila masuk SEM pertama. Masuk SEM pertama, ikutlah orientasi dan sebagainya. Yang untuk SEM akan datang ni mungkin tak ada orientasi lah sebab COVID-19 ni kan. Jadi beruntunglah kepada pelajar-pelajar baru. Bila kita dah masuk, dah daftar, kita dah bergelar sebagai mahasiswa universiti tersebut. Kita ambil contoh UKM lah, dekat dengan rumah saya. Lepas tu dalam SEM yang pertama, kita boleh apply. Nak minta tukar kos lain dalam universiti yang sama. Yang penting syarat dia adalah kita layak pada kos tu. Jangan pula kita dapat kos sains bio, kita nak minta tukar pergi kepada medik sedangkan pointer kita 3.5. Memang takkan dapat. Betul. Ataupun kos yang ada universiti memang ada interview, memang tak dapat. Jadi nak tukar boleh, masuk dulu, daftar dulu. Jadi dapatkan kita sebagai pelajar mahasiswa kampus tu, and then kita boleh apply untuk tukar. Dan biasanya apply untuk tukar ni setakat yang saya tahu memang ramai dapat tukar lah, tak ada masalah nak tukar tu. Jadi betul, saya pun ada juga kawan dia pernah juga try tukar dan dia dapat. Tapi ada juga yang try tukar tapi tak dapat. Dia ikut kepada apa yang dia minta tukar tu. Dia ikut syarat, dia ikut juga ada kosong ke tak ada kosong. Ada banyak pertimbangan yang dibuat oleh pihak MCT lah. Tapi kalau tak dapat, buatlah rayuan-rayuan. Kena cuba rapat dengan pensyarah ke, cuba rapat dengan management ke kan. Guna orang dalam ke. Itu yang pertama lah, cara pertama kita cuba macam tu untuk tukar juga kos lain. Ataupun cara yang kedua, kadang-kadang sebenarnya mungkin kita bukannya tak minat tapi kita tak tahu kos ni kos apa. Kita tak tahu ni kos apa. Kos contoh kita dapat kos maritim. Alamak, maritim ni apa? Belajar dalam air ke? Kita tak tahu. Jadi apa yang kita boleh buat adalah sama juga, kita masuk dulu, daftar, belajar dan kita cuba faham apa benda kursus ni, apa dia. Apa sebenarnya jurusan ni yang kita kena belajar. Kita buat research, kita tanya lecturer, kita tanya senior-senior. Apa peluang pekerjaan, apa subjek-subjek yang kita akan belajar daripada first year sampai final year. Kalau nak buat FYP, apa dia punya ni. Kita cuba faham. Kita cuba memahami kos tu. Kita cuba mengenali kan. Kalau orang kata, biasa orang kata, tak kenal maka tak cinta. Jadi bila kita faham, mungkin sebenarnya kita akan datang rasa suka. Kita akan datang rasa minat. Dan kalau kata, bolehlah tapi susah kan. Katalah kita nak teruskan juga kos tu tapi macam susah. Tapi kita minat juga. Contoh kita dah cuba untuk suka sebab nak tukar kos lain pun tak tahu kos apa yang kita minat. Mungkin kita boleh daripada 4 tahun tu kita panjangkan, kita extend sikit-sikit, kita kurangkan subjek supaya kita boleh fokus slow and steady. Untuk kita sampai akhirnya habis juga. Walau 5 tahun ke 6 tahun pun tak apa, tak ada masalah. Saya dulu pun waktu FYP saya memang sengaja kurangkan subjek supaya saya boleh buat FYP yang betul-betul best. Jadi kepada kemampuan kita. Yes, kita tahu kemampuan kita. Dalam masa contoh waktu tu saya aktif persatuan, saya aktif benda-benda lain dan saya nak hasilkan FYP yang awesome. Dalam masa sama aktif Alumni KMPk juga waktu tu. Jadi saya kurangkan 2 subjek yang menyebabkan saya kena extend 1 lagi SEM. Tak ada masalah, saya grad lambat sikit. Saya kahwin dulu baru grad pun. Rezeki. Okay, itulah itu yang saya boleh bagi pandangan tentang kalau dapat juga. Yang first kita kena buat adalah daftar dulu, belajar, kita boleh apply untuk tukar ataupun kita cuba faham kos tu, kita cuba untuk suka, cuba untuk minat. Okay, terima kasih. Oke, sama-sama. Jadi saya review baliklah sikit untuk point je. So kalau anda semua dapat kau saja tak minat, cubalah daftar dulu kan. Cubalah try lah macam mana sekalipun untuk tukar dan kita apply lah untuk tukar course. Dan itu cara yang pertama, Bahimi cerita tadi kan. So yang keduanya, cuba untuk faham kan. Sekarang ni banyak medium kan untuk kita dapat tahu course tu mengenai apa, apa subjek dalamnya dan sebagainya kan. So kepada penonton semua, jika ada soalan, boleh ajukan soalan di komen. Okay, nanti kami akan cubalah beri panel yang jawab nanti. Okay, so kita ada satu soalan, tapi kita simpan dulu soalan tu. Okay, kita akan terus kepada the next persoalan. Macam mana nak tahu apa course yang kita minati tu? Ada pelbagai cara tak? Kalau sebelum ni kita ada live minat versus kerjaya, betul? Kita bandingkan dua benda ni, tapi tajuk pada malam ni kita more to cerita pada minat. Jadi abang ni boleh cerita sikit macam mana kita nak tahu course yang kita minat ni. Silakan. Okay, baik. Terima kasih Far. Jadi macam mana kita nak tahu apa course yang kita minat sebenarnya, apa jurusan ataupun kursus yang kita minat. Pada saya sebenarnya pertama sekali kita kena sedar yang minat ni tak sama dengan mampu. Minat dengan mampu tak sama. Contoh mudah, kita minat main game. Ramai orang yang minat main game kan. Adik-adik saya sendiri pun main game. Okay, kita minat main game tapi tak sama main game dengan buat game. Nak belajar coding, nak buat 3D, nak buat tak semua orang boleh buat coding untuk buat game. Sama juga dengan kita suka, contoh kita suka dengan apps-apps. Sekian-sekian. Tapi tak sama kita suka explore apps, kita suka download apps dekat Google Store dengan kita nak belajar buat apps kan, dia tak sama. Minat dan mampu ni tak sama. Sama juga dengan kita rasa macam minat lah jadi doktor ni, macam minat lah engineering ni, macam minat lah architect ni, rupanya kita tak mampu. Tak mampu dari sudut apa? Dari sudut pointer mungkin kita layak, tapi tak mampu dari sudut kita nak belajar 4 tahun kos tu, kita nak menghadap kesusahan, keperitan kos tu, dan tak mampu pula nak bekerja. Contoh saya sendiri, saya minat fizik. Fizik ni antara subjek yang saya rasa nak kata senang tak senang lah, tapi senang nak skor pada saya waktu dekat matrik dengan dekat sekolah dulu. Tapi bila saya fikir nak ambil engineering, nak belajar, lepas tu nak menghadap kerja engineering sampai umur 60, saya rasa tu bukan jiwa saya. Lagi-lagi nak kena pakai baju kemeja daripada pagi sampai petang, memang itu bukan saya tahu itu bukan saya. Saya tak mampu nak buat benda tu, jadi saya pergi kepada minat saya yang lain, iaitu buat kartun, melukis. Jadi saya buat animation, contoh ringkas. Jadi macam mana kita nak tahu apa yang kita minat? Kita kena kenal diri kita. Macam sesi live yang lepas, Syahira kan, panel yang lepas, dia ada sebut tentang minat versus kerjaya. Ada sebut tentang RIASEC test, R-I-A-S-E-C, RIASEC. RIASEC Holland test ni yang mana kita boleh tahu sebenarnya diri kita ni sesuai untuk bidang yang macam mana, bidang yang berjumpa orang. Ada orang dia sesuai untuk duduk dalam bilik senyap-senyap, so dia sesuai ambil bidang yang duduk dalam lab, kerja dalam lab contoh. Ada orang dia kena berjumpa orang, dia tengok komputer 24 jam, dia tak boleh, dia stres. Dia kena mesti berjumpa orang. So dia kena ambil bidang yang kena berjumpa orang. Kena pergi buat sales ke, buat marketing, jadi buat presentation, contoh macam tu. Ataupun ada orang yang memang dia ada kepakaran tentang menguruskan mesin. So dia boleh kerja bidang engineering yang memang teknikal untuk uruskan mesin. So RIASEC test boleh cari. Saya tak nak ulas panjang tentang RIASEC test ni, tapi kita kena kenal. Yang penting point dia adalah kita kena kenal diri kita macam mana. Dan benda ni mungkin berubah. Hari ni, tahun ni dengan lagi 3-4 tahun mungkin tak sama. Dan kita kena explore diri sendiri. Kita rasa kita boleh main muzik, kita rasa kita boleh melukis, kita rasa kita boleh fizik, kita boleh maths, macam-macam benda kita boleh. Kita tengok betul-betul kecenderungan kita ke mana. Kalau kita belajar course ni lama, kita penat tak? Kita belajar subjek ni lama, kita penat, ataupun kita rasa seronok. Kalau belum lecturer ajar, kita boleh tak kita nak baca sendiri dan kita faham sebelum lecturer ajar. Contoh, kita cuba eksperimen beberapa perkara kepada diri kita supaya kita kenal diri kita, kita tahu kemampuan kita macam mana. Itu benda-benda yang memang saya cakap ni memang saya buat. Dekat matrik saya cuba fizik baca dulu sebelum ni, boleh faham, masuk kelas lagi faham. Kimia baca sendiri tak faham, lecturer cerita saya tak faham, kawan cerita pun baru nak faham sikit, jumpa lecturer sekali baru faham. Kimia saya lambat contoh. Dan apa lagi yang kita boleh buat ialah macam tadi kita tahu tentang diri kita. Minta maaf kalau panjang sangat bercakap tak apa. Kita tahu okay, kita tahu diri kita tadi. Kita kena kenal diri kita. Kita kena tahu minat tu tak sama dengan kemampuan kita mampu ataupun tak. Kita buat RIASEC test dan sebagainya. Yang kedua, kita kena faham pula tentang course yang kita kononnya minat tu, course yang kita nak tadi ataupun jurusan yang kita nak tu, kita kena faham. Jadi apa yang kita kena buat? Kita kena buat research. Research macam mana? Buka website you. Ini memang saya buat dulu. Saya buka website UKM, buka website MMU, saya tengok course outline 4 tahun apa yang akan belajar 4 tahun. Apa subjek-subjek dia? Salah subjek tu ni memang ini bukan yang aku nak belajar. Nama software engineering, rupanya belajar benda lain. Nama macam ni rupanya belajar benda lain. Kadang-kadang kita tak sedar nama course tu tak sama dengan course outline dia. Kita kena study course outline. Betul. Dan kita cari juga apa peluang kerjaya kalau kita ambil course tu. Kita buat research juga lagi 5 tahun ada kemungkinan apa. Kerajaan kata lagi 5 tahun mungkin course yang ni banyak peluang. Lagi 5 tahun mungkin course ni dah kurang peluang. Contohnya kalau sekarang ni course-course yang sebelum ni critical macam medik, engineering, pharmacist dan sebagainya, dentist, sekarang ni dah kurang, tak ada, dah kurang peluang pekerjaan. Jadi benda tu yang buatkan kita kena, kadang-kadang kalau kita dah terambil juga sebabkan dulu famous, tiba-tiba sekarang susah nak dapat kerja, kita dah serugi. Jadi ini benda-benda yang kita kena research lah. Dan seterusnya kita kena tanya ramai orang. Kita tanya lecturer matrik, kita tanya lecturer, kita kenal makcik saudara jiran kita ni, lecturer kat universiti ni, kita tanya senior-senior, tanya senior dah nak habis belajar, senior dah habis belajar, kita tanya kaunselor. Benda-benda tu yang buatkan sebenarnya kita lagi faham. Memang bila kita buat assumption sendiri tanpa kita buat research, tanpa kita tanya orang, tanpa kita faham course tu, yang buatkan kita rasa, kita buat assumption sendiri, kita rasa oh course ni best, nama dia pun best, nama course ni macam moden, belajar tentang angkasa lepas, belajar tentang aero engineering lah, contoh aero engineering. Rupanya aero engineering, kita belajar tentang kapal angkasa ni, rupanya dekat Malaysia tak ada kilang kapal angkasa, tak ada peluang pekerjaan. Nak kerja kena pergi dekat US, kena pergi dekat India, kena pergi Russia contoh. Kalau memang kita nak, okey, tak ada masalah, silakan. So kita kena faham. Bila kita faham baru kita akan tahu, oh okey yang ni aku nak. Dan membuatkan kita akan lagi belajar sungguh-sungguh, kita akan lagi push untuk kita dapat apa yang kita faham tadi. Okey. Last, macam saya cakap tadi, kadang-kadang kita rasa macam senang. Contoh kita dengar course, saya ambil contoh isteri saya lah, dia ambil sains kimia dulu. Dia sebab dia suka kimia. Dia dengar-dengar kat luar ni, minta maaf siap-siap. Dia ambil sains kimia dekat USM, dia rasa macam best. Rupanya belajar sains kimia ni kena belajar kimia-kimia lain, kimia bio, kimia fizik, kimia fizik tu dia tak suka sebab ada fizik kat situ, ada banyak kira-kira formula-formula, dia pening. Sebab punca dia adalah awal-awal kita tak kaji dulu apa sebenarnya course. Kaji dulu. Yes, kita buat assumption kita sendiri. Okay, itu jawapan saya kepada soalan macam mana kita nak tahu course apa yang kita minat. Okay, terima kasih. Nampaknya viewers kita aktif malam ni. So, kita juga ada dah ada beberapa soalan kita simpan. Kita simpan dulu. Okay, kita nak masuk kepada persoalan akhir lah kot. Okay, so kalau sempat kita terus kepada persoalan. Okay, persoalan seterusnya. Kos lain tapi kerja lain, tak apa ke? Maksudnya dulu belajar lain, tiba-tiba mungkinlah dulu belajar dekat lab je, tiba-tiba dia kena hadap masyarakat dan sebagainya. So apa jawapan abang ni? sebenarnya kita belajar course lain, kursus jurusan, contohlah apa, belajar engineering, kerja pertanian contohlah. Tak apa, sebenarnya benda tu normal. Realiti kehidupan itulah dia yang berlaku dekat dunia luar. Belajar ni bukan bermakna kita mesti kerja bidang tu. Yes, itu adalah salah satu jalan, salah satu pintu. Jurusan yang kita ambil dekat universiti adalah salah satu pintu kepada kerjaya itu. Tapi tak bermakna mesti kita kerja tu. Ataupun mungkin kita pergi kepada cabang-cabang yang sama. Ataupun contoh kawan saya dia ambil engineering, kawan MMU Melaka dia ambil engineering. Tapi sebabkan minat dia kepada development apps, dia explore sendiri sambil dia belajar dekat U tu, dia explore macam mana nak buat coding dan sebagainya. Sekarang dia merupakan founder kepada salah satu apps Movebee yang tengah naik dekat dalam Malaysia ni. Jadi benda tu sebenarnya tak ada masalah, dia tak buat, tak ada kaitan engineering pun. Tapi dan kita kena faham yang universiti ni bukan kilang. Bukan bermakna masuk manusia dalam universiti ni ambil kos ambil kos apa, contoh kos lain apa dia pula, ambil kos account. Perancangan bandar, ambil kos account contoh, dan mesti semua keluar tu jadi accountant, duduk-duduk accountant. Tak, universiti bukan kilang. Tapi universiti adalah tempat untuk kita belajar, tempat untuk kita explore, tempat untuk kita mencuba, tempat untuk kita buat salah, tempat untuk kita belajar tentang kehidupan. Masuk kerja kita nak buat salah, kena marah dengan bos, kena buang kerja, kena tolak gaji, macam-macam benda boleh jadi. Tapi universiti ni buatlah salah, kecuali jangan salah yang melanggar undang-undang negara dan melanggar syariat lah, kan? Buatlah salah, maknanya kita cuba explore macam ni, cuba explore macam tu. Itu universiti sebenarnya. Kita kena belajar tentang aku ni nak jadi apa, aku ni apa, belajar tentang kehidupan. Kita kenal manusia macam ni, kita kenal manusia macam tu. So, belajar kursus lain, kerja lain normal. Walaupun lah, sebabkan tak ada kerja, kita terpaksa buat Grab. Jangan pandang itu benda yang hina, sebab orang buat Grab yang fokus, dia boleh buat 4,000 ke 5,000 sebulan, 6,000 sebulan pun boleh dapat, kecuali waktu PKP ni. Rasa nak buat Grab tak? So benda ni sebenarnya ada sekarang ada kisah yang dia buat pertanian, dia buat dekat, ada famous kat Twitter sekarang, ada seorang brother ni dia belajar course lain tapi dia buat pertanian lepas tu. Saya sendiri dulu pun bila saya masuk MMU dalam course animation, saya terpaksa patah balik kepada foundation, lebih kurang dengan asasi metrik lah. Ada yang kata rugi-rugi, kau buang masa setahun dekat metrik, baik kau terus masuk MMU dulu, blah, blah, blah. Saya tak rasa rugi satu hari pun, satu saat saya dekat metrik tu saya tak rasa rugi langsung. Sebab setahun saya dekat metrik tu saya belajar macam-macam. Saya dapat kawan baru, saya belajar tentang itu ini, saya belajar tentang macam-macam benda yang saya guna balik sekarang. Saya guna balik dalam kehidupan saya sekarang, mungkin secara sedar ataupun tak sedar. Dalam animation pun saya guna balik fizik, sains. Saya belajar dekat MRSM dulu, saya apply balik fizik tu apa sikit-sikit dalam animation. Saya applykan skill management dalam nak menguruskan syarikat dan sebagainya. Sebenarnya tak ada rugi. Asalkan kita hidup sepenuhnya dekat universiti tu. Macam itulah. Okay. So kesimpulannya, tak semestinya kita belajar tu wajib kita kerja juga dalam bidang kita belajar tu. Okay. Yes. So inilah pergi kepada persoalan lah ada okay, berapa minit lagi ni? Dalam saya nak tahu 30 minit lagi. Oh, baru setengah jam. Laju kak? Laju kak? Okay. Untuk pengetahuan penonton semua, kita dah buka kaunter soalan. Okay? Sebelum kita mula live ni, so kita ada satu soalan. Okay, daripada yang dah beri soalan sebelum kita start live ni. So soalan dia berbunyi begini. First advice yang boleh bagi pada orang yang dah give up dalam kursus yang dia belajar. So apakah advice yang boleh Hilmi kasihkan kepada susah tu kepada orang yang dah give up ni? Okay, terima kasih pada yang bertanya. Dia kata, apa channel tadi ayat dia? Advice. kepada orang yang kalau dah give up dengan course yang dia belajar tu kan. Tak minat. Sebenarnya benda ni pada pandangan saya lah, saya tak tahu keadaan orang yang bertanya tu macam mana. Tapi pandangan saya dia berkait dengan apa yang saya dah sentuh tadi, iaitu kadang-kadang kita buat assumption sendiri tentang kos tu. Rupanya kos tu bukan seperti apa yang kita harapkan, seperti apa yang kita bayangkan. Rupanya susah, rupanya lain, tak sama. Ingatkan belajar tentang komputer, rupanya belajar pasang chip dekat komputer, lain. Bukan belajar buat software, contoh. So benda-benda macam tu yang kita kena peka awal kepada yang masih ada masa lagi, yang baru habis matrik memang akan ada isi UPU kali kedua lepas keluar result nanti. So ada masa lagi nak ubah, pilih betul-betul, fikir betul-betul. Tapi untuk yang dah masuk U, dah masuk tahun 2 dah apa, ataupun dah masuk SEM 2, baru rasa menyesal, baru rasa aku memang tak suka lah course ni. Pada saya, menyesal panjang-panjang pun tak guna. Tapi bagus kita sedar yang course ni bukan untuk kita. Kita sedar awal, bagus. Sedar. Daripada kita cuba juga tapi sebenarnya tak suka, pointer pun lulu bersyarat tiap-tiap SEM, yang membuatkan akhirnya kita pun tak tahu nak ke mana lepas tu. Lebih baik kita sedar awal dan kita tukar awal. Ada senior kami, senior alumni KMPk juga, dua batch atas pada saya. Dia dah tahun ketiga tak silap, dia tukar course. Dah tahun ketiga tu maknanya dah nak grad. Tapi sebabkan dia rasa, oh ni bukan. Dia tak boleh. Dia tukar balik, maknanya dia start balik pada tahun pertama, dia tukar course lain. Dalam universiti yang samalah. Dan tak ada masalah. Walaupun rasa macam lambat 2 tahun, extend. Sebenarnya extend ke apa ke tak ada masalah. Kita bergerak pada kemampuan kita sendiri, pada pace kita sendiri. Kalau siapa kenal Madam Ling bukan. Madam Chow. Madam Chow KMPK, dia selalu sebut pasal tayar basikal. Setiap orang saiz tayar dia tak sama. Jarak yang kita kena travel mungkin lebih kurang sama. Tapi orang yang tayar dia besar, dia kayuh perlahan pun dia akan sampai dengan cepat. Ada orang yang tayar kecil, dia kena kayuh laju, dia kena usaha lebih maknanya. Jadi kita kena sedar kita ni macam mana. Dan kalau kata kita sedar lambat ataupun dah nak grad ni baru kita sedar ni bukan course, tak ada masalah. Macam tadi, tak semestinya kita kena kerja course apa yang kita belajar. Dan kalau rasa boleh teruskan course tu tapi aku memang tak nak kerja ni, tak apa, teruskan sampai habis. Kita belajar, kita ambil pedoman daripada situ, kemudian kita kerja bidang lain. Ataupun ambil second degree bergantung pada keadaan kan. Ataupun master tu lompat bidang lain. Ada juga seorang senior legend dalam alumni matrik, dia ambil satu course yang memang dia minat, tapi dia tak minat nak berkerjaya dalam bidang tu. Dia kisah dia lebih kurang macam isteri saya tadi, dia ambil sains kimia. Tapi rupanya bila dia dah start, dia belajar sampai habis, okey, dia dapat kerja dekat kilang buat kimia punya ni kan, kemis. Tapi baru dia sedar rupanya itu bukan bidang dia. Dia minat kepada bagi motivation, dia minat kepada bercakap dekat depan, dan memang dia ada bakat tu. Jadi dia sambung master dalam psikologi kalau tak silap saya. Dia sambung master dalam psikologi. Master bidang lain tak ada masalah, ada syarat-syarat yang tertentu lah. Kecuali master bidang yang macam medik apa tu, memang dia perlu daripada medik lah, perlu degree medik jugalah. Tapi ada setengah master kita boleh bidang yang lain, ataupun mungkin kita pernah ambil ada minor, ada setengah U dia ada minor kan. Jadi dia tukar bidang tu, dan sekarang memang dia antara orang yang sukses dalam bidang yang betul-betul diminat. Walaupun dia sedar lepas dia grad, tak ada masalah. Yang penting kita sedar lambat ke cepat ke, kita sedar tu alhamdulillah dah. Itu jawapan kepada soalan tu lah. Alright. Sedar dan lantaklah berapa tahun pun kan. Lantaklah berapa tahun pun, asalkan kita belajar ikut pada kemampuan. Dia yang penting kita tahu ke mana kita nak pergi. Yang penting kita tahu hala tuju kita, walaupun dah lambat untuk kita ubah hala. Walaupun contoh bidang kerjaya pun, kita dah kerja bidang ni lama ni, kita rasa ni bukan aku ni, aku kena tukar kerja lain. Kita start balik daripada bawah, tak ada masalah. Itulah kehidupan, itulah realiti dia. Alright. Okay, ada soalan lain? Ada daripada khas underscore M99 soalan dia, kalau pelajar tu dah lebih 1 tahun tak sambung belajar degree lepas matrik, adakah sijil matrik masih valid untuk apply UPU? Okey, ni soalan teknikal sebenarnya. Setahu saya valid. Setahun tu masih valid sebab sekarang memang matrik dah keluarkan sijil yang setaraf dengan sijil ke apa tak? Lebih kurang tu lah. Tapi dia tak sama level dengan diploma. Dia bawah lagi sikit daripada diploma. So, tapi maknanya kita masih boleh apply untuk masuk UPU walaupun dah lepas tahun. Kecuali awal-awal tu kita dah pernah apply, rasanya tak boleh lah. Tapi benda ni teknikal. Mungkin kena tanya terus pada pegawai UPU terus lah. Lebih tahu. Yeah, betul. Sebab sijil matrik ni nak minta kerja kerajaan pun boleh dapat grade N29. So dia memang boleh lah sebenarnya. Yes. Okay. Harap menjawablah soalan tadi Okay, soalan daripada Azad Syahrudin. Kalau bosan dengan kos waktu SEM 3 atau tahun 2, okey ke tak nak tukar? Ni dah jawab tadi, boleh, tak ada masalah. Dah jawab. Ikut ni lah, kalau sedar hala 7 rasa memang nak tukar-tukar, tak ada masalah. Bila walaupun kita dah buat keputusan nak tukar, tak ada masalah. Yang kalau dah buat keputusan tak boleh tukar ni, apa dia? Kalau dah kahwin. Dah kahwin baru rasa nak tukar, tak boleh tukar. Melainkan memang betul-betul masalah. Itu masalah lain lah. Zahid tu baru kahwin, dia saja tanya. Alright, kepada sesiapa lagi yang ada soalan, boleh ajukan soalan lah di ruangan komen. Ada lagi soalan? Ada yang komen kata sijil matrik setaraf diploma. So mungkin ni kena check balik lah. Saya pun tak pasti bab-bab technicality ni. Sebab zaman dulu tak ada benda ni. Okay, kita ada soalan daripada Irfan Safian. Kalau kos yang ditawarkan tu kurang peluang pekerjaan, adakah patut tukar kos? Ni boleh ulang balik kot. Ya. Ada bergantung kepada atas pemberat masing-masing lah. Kalau memang kita nak ambil kos yang terus masuk Kerjaya tu dan rupanya tak ada peluang. Contohnya macam yang tadi saya bagi contoh, kita ambil apa tadi? Aero angkasa. Contoh kita ambil kos aero angkasa. Dengar, rupanya peluang pekerjaan dalam Malaysia tak ada. So kalau rasa nak tukar-tukar, tapi kalau rasa memang niat nak belajar, niat nak cuba explore jurusan tu, timba ilmu, dan kita tahu walaupun kos tu tak ada direct peluang pekerjaan dia, tapi ada cabang-cabang yang boleh kita pergi buat cabang engineering juga, tak ada masalah. Ataupun rasa memang contoh rasa nak mencuba dulu, dan kita dah tahu dah aku nak kerja ni sebenarnya, tak apalah aku belajar je ni dulu untuk belajar, tak ada masalah. So bergantung pada masing-masing punya ni lah. Tapi nak tukar, silakan tukar. Yang penting tahu peluang pekerjaan bukan peluang pekerjaan sekarang, peluang pekerjaan bila kita dah grad in 3, 4, 5 years from now. Okay, so sekejap. Okay, ada lagi soalan. Oh, tak ada dah soalan. Tak ada soalan? Habis awal. Macam sekejap. Kita ada lagi soalan. Okay, kepada yang tengok live pada malam ni, kalau ada soalan boleh ajukan. Okay, tajuk ni bukan tumpu untuk bakal mahasiswa je sebenarnya. Dia buka kan, orang yang dah masuk universiti pun kadang-kadang tersepit dengan ialah kos yang dia tak minat, tapi dia kena juga belajar kan. Tu ada dua soalan tu. Mana? Bagaimana pula jika kita tukar kos yang memberi kesan kepada PTPTN? Ini boleh siapa ni? Miss lah. Tak tahu nak sebut. Okay, bolehlah. Terima kasih kepada Miss H. Lovett. Lama. 99. Saya panggil Miss 99 lah. PTPTN ini pun soalan teknikal. Bila soalan teknikal yang macam ni, mungkin dia berubah mengikut keputusan terbaru daripada pihak yang berwajib yang menguruskan benda ni lah. Semuanya setahu saya PTPTN ni dia boleh bersambung. Tapi kalau kata kita panjangkan masa belajar, contoh kalau kita extend, dia hujung-hujung tu yang kita extend tu kita kena bayar sendiri, cuma belum kena bayar hutang lagi sampai kita habis belajar. Kita boleh minta extend, yang pertama. Yang kedua, kalau kita tukar kos menyebabkan kita extend. Dia tak sama dengan kalau kita extend SEM dengan kos yang sama. Kalau kita tukar kos menyebabkan masa belajar kita lagi panjang. Saya rasa tak silap saya, kita boleh apply PTPTN yang baru. Ataupun kalau tak, dia akan jadi macam tadilah. Maknanya habiskan bayar yang tu je, yang lain tu kena bayar sendiri, yang lebih tu. Dan sama macam contoh kita belajar degree habis, PTPTN kita banyak sekian-sekian, patutnya dah kena bayar, kemudian kita sambung belajar master. Kita maklum pada PTPTN, jadi kita tak perlu bayar lagi sebab kita dah sambung belajar. Lebih kurang macam tu lah, dia sudut teknikal. Kena semak semula lah sebab ni terlalu teknikal soalan teknikal. Okay, soalan seterusnya. Boleh tanya kepada ni lah yang lebih tahu. Okay, daripada Munirah, bila dah tukar kos, dia akan patah balik ke SEM 1 ke? Bergantung kepada kos tu lah. Sebab kalau kos tu memang jauh beza, memang kita akan patah SEM 1. Tapi kalau kos tu dekat-dekat, mungkin ada subjek yang sama, mungkin kita ada kena patah SEM 1 untuk ambil subjek-subjek wajib dia. Tapi subjek-subjek lain yang kita dah ambil tu tak payah. Sama juga bila saya masuk balik asasi dekat MMU tu, foundation kan, ada subjek maths. Bukannya tak boleh pun, cuma malas buang masa sebab dekat matrik dah belajar. So saya credit transfer, dan matrik punya lagi susah daripada dekat MMU tu. Jadi saya credit transfer, saya tak belajar maths. Saya tak payah belajar maths. Saya dah kurangkan subjek lah kat situ. Kita boleh fokus pada subjek yang kita belum ambil lagi kan. Yes. Saya juga ada kawan, tambah sikit saya ada kawan juga yang dia memang tukar kos. Dia memang patah balik SEM 1, tapi macam subjek universiti dia tak perlu ambil dah. Jadi kelebihan dia dekat situ lah. Okay, harap menjawablah soalan Munirah. Okay. Saya minat tentang pengajian Islam, tetapi saya langsung tidak pernah mengambil jurusan pengajian Islam dan sekarang sedang melanjutkan bidang kejuruteraan. Macam mana? Pun mungkin dia teknikal juga apa? Kalau nak tukar kos pengajian Islam, kena tengok syarat-syarat lah. Ada setengah universiti memang syarat dia kena ada STAM contohnya, ataupun mesti ambil itulah dia ada syarat-syarat wajib dia. Tapi boleh cuba kod-kod bila sebabkan kadang-kadang ada setengah universiti sebabkan kita dah masuk U dia dan kita punya first sem pun mungkin okey dengan dia, kita ada rekod yang baik, mungkin kita nak tukar course lain tu dia boleh dilonggarkan. Kita boleh cuba benda-benda macam tu, boleh cuba tanya sebab benda ni berbeza mengikut universiti. Okay. Adakah saya perlu join Usrah? Dia tanya. Join lah Usrah, dapat pahala, dapat ilmu. Okay. Ada lagi ke soalan? Kita pun lagi dalam beberapa minit, dalam 10 minit lebih je untuk sesi kali ni. Okay, kalau tak ada soalan, saya nak Alalang dia tanya pasal Usrah tadi sikit kan. Dia berkait dengan saya sebut tadi tentang universiti ni untuk kita explore, untuk kita belajar tentang kehidupan. Memang pengalaman yang saya lalui dekat universiti dulu, daripada saya masuk MMU, minggu pertama saya di offer untuk pegang jawatan naib presiden Persatuan Usrah dekat situ, Persatuan Institusi Usrah nama dia. Waktu tu baru masuk asasi pula kan, masih foundation. Tapi dia macam paksa rela lah untuk masuk. Tapi benda tu, saya aktif persatuan tu daripada mula sampai habis. Dan di situ saya belajar macam-macam benda. Saya belajar tentang agama, of course lah kita belajar benda yang tak ada kat tempat lain. Kita lagi-lagi, saya pula tak sekolah agama, kita belajar banyak, ada kawan yang ingatkan kita, kita ada circle yang betul, circle yang selalu ingatkan kita tentang dunia dan akhirat, tentang belajar, diorang yang akan ingatkan. Dan saya belajar juga tentang pengurusan kewangan, pengurusan manusia, pengurusan persatuan, dan benda-benda itu semua saya apply balik sekarang bila saya uruskan syarikat. Itu antara yang saya boleh cerita ringkas sebab ni ada soalan lain ni. Adik-beradik. Kita ada soalan. Kalau adik-beradik, saya semua ambil engineering. Saya minat lain. Ibu paksa saya masuk bidang engineering kerana saya mampu sebab result saya layak. Patutkah saya ikut ibu saya? Ni reda. Okay, silakan. Okay. First kali, reda ibu tu penting. So macam mana, cuma kita kena tahu macam mana kita nak memujuk. Kita bukan nak melawan, kita nak memujuk ibu kita yang inilah minat kita sebenarnya dan kita mampu untuk pergi ke arah minat kita. Jadi sebab benda ni yang berlaku juga pada saya. Saya punya pengalaman saya, mak saya memang nak saya ambil engineering sebab mak saya pelukis plan. Ada bidang-bidang engineering. Kakak saya belajar engineering seorang. Yang lain-lain tak sambung engineering. Saya bongsu. So, saya lah yang sepatutnya kena sambung engineering juga betul-betul. Mak harapkan macam tu. Mak saya cakap, kalau boleh mak nak seorang anak sambung engineering, jadilah. Buat ayat sedih kan? Kita stres. Jadi, apa yang saya buat, saya cuba dan waktu tu memang keputusan saya layak untuk sambung engineering. Kalau isi tu memang rasanya dapat keputusan metrik tu kan. Jadi apa yang saya buat adalah saya cuba pujuk mak saya dengan macam-macam teknik lah. Mula kita bincang elok-elok, kita bincang berdua ataupun tak jalan juga, kita tanya kakak kita, kalau kakak adik-adik lain boleh backup, kita sembang sekali minta kakak adik-adik lain backup. Dan cara lain kita kena buktikan. Contoh waktu tu saya nak sambung animation, saya buktikan saya boleh buat animation, bab-bab seni ni saya boleh buat. Saya buktikan pada mak. Saya cakap, mak minta tolong bagi peluang. Kita minta, nak tak nak kita kena ada restu dia. Sampai dia kata, okey lah, tak apalah, ikutlah engkau kan, contoh kan. Jadilah, kata kita kena terima kasih, peluk cium dia. Minta maaf elok-elok kan. Minta izin elok-elok. Yang penting, Kalau sebelum ni kita orang yang malas dekat rumah, kita kena jadi rajin. Kita ada pagi-pagi, walaupun saya ni bukan morning person, sampai sekarang saya bukan morning person, tapi bila duduk kat rumah mak, saya akan cuba lepas subuh tu saya tahan diri sebab saya tahu lepas ni mak nak pergi pasar tani, nak beli makanan, nak beli barang-barang dapur, saya teman tu waktu tolong berkebun apa semua. Lepas tu tidurlah kejap tengah hari, mak kata Hilmi dah penat boleh tidur lah, Hilmi bagus tolong mak, kita dah rapat. Sampai mak boleh cerita masalah dia pada kita, sampai mak boleh cerita masalah adik-adik lain dekat kita, walaupun kita ni bongsu. So, bila kita dah dapat kepercayaan mak dari sudut kita sebagai manusia, kita dah matang, kita boleh buat keputusan sendiri. Kita kata kita nak ambil course ni, mak percaya. InsyaAllah. Dia macam inspiration lah. Yes. Kita nak take, kita kena give kan. So, dia give and take lah. Ataupun ada contoh lain, ini panjang sikit lah sebab benda ni benda besar kan. Ada contoh lain, ada kawan ni dia nak berhenti belajar sebab dia dah ada kerjaya, dia dah ada gaji dah. So macam mana, dia tanya saya apa nak buat. Saya kata buat paperwork. Buat paperwork, ada tajuk, ada objektif apa semua, ada kira-kira kenapa dia boleh terus berhenti belajar, apa gaji dia dapat, macam mana dia nak survive hidup dia, macam mana dia punya gaji increment dia tiap-tiap tahun dan sebagainya. Kalau dia fokus kerja, berapa gaji dia. Kalau sekarang ni dia part time contoh. Dia buat paperwork, dia cuba bentang dekat mak ayah dia. Kali pertama tak dapat sebab mak ayah dia cikgu. Memang susah nak berhenti belajar. Contoh kan. Jadi dia cuba pula cara lain, dia tak apalah bila mak ayah dia tak bagi dia sambung belajar lagi. Tapi lama-lama mak ayah dia sedar. Dia dah buktikan dia boleh buat dan sebagainya, mak dia bagi. Itu cara nak berhenti belajar tu memang label yang lain dengan tukar kos. Contoh. Okey boleh Boleh. Nak panjang lagi nanti PM kita tanya. Ada ni banyak soalan lagi ni. Kita ada dua lagi soalan tapi masa macam dah tak sempat dah kot. Mungkin kita boleh jawab ni lah jika maksudnya kita bagi jawapan di waktu lain. Okay. So saya kira dah di penghujung lah. So mungkin Abang Hilmi boleh bagi kata-kata akhir sikit dalam 2-3 ayat untuk kepada bakal mahasiswa atau mahasiswa sendiri. Okay. Terima kasih. Pertama sekali, first kita kena tahu yang kehidupan ni dia bukannya mesti ikut the formula waktu ni belajar, waktu ni kerja, waktu ni kahwin, waktu ni dapat anak. Dah. Dia tak macam tu. Dia very flexible mengikut pace masing-masing. Jadi kalau katalah kita lambat baru kita sedar yang inilah jalan dia, tak ada masalah. Ataupun lambat baru kita sedar ni, lambat sambung belajar, ada kawan saya habis matrik dia tak dapat mana-mana UPU, dia sambung diploma. Lepas diploma dia kerja kejap, lepas kerja dia sambung degree pula, dan baru tahun lepas dia grad. Umur dia dah 30 baru dia grad degree. Very slow pace, tak ada masalah. Tapi sepanjang tu dia buat macam-macam benda, dia explore, dia buat kerjaya tu, dia buat benda ni, dia buat macam-macam benda. Dan dia boleh buat bisnes, dia ada duit, dia boleh spend, dia boleh ada simpanan yang sangat banyak walaupun dia baru habis belajar. Sebab dia belajar betul-betul, dia belajar tentang kehidupan, dia belajar macam-macam benda, bukan sekadar belajar buku, exam, bukan tu. So kita kena kepada yang dah sedar awal, yang kalau yang dengar ni, kita ada peluang untuk kita sedar awal ke mana hala tuju dan sebagainya masing-masing, nak tahu minat masing-masing. Kita ambil peluang ni, kita dah sedar, kita ambil peluang, explore, spend masa sikit, buang, tolak tepi kejap game, tolak tepi kejap hiburan-hiburan lain. Kita spend masa sebab inilah future kita. Kita spend masa untuk kita kenal diri kita, kita tanya mak ayah, mak rasa, ayah rasa macam mana, akak rasa macam mana, kita tanya kawan, kita tanya lecturer, rasa macam mana, contoh tentang pandangan dia pada kita. Jadi benda-benda macam tu yang buatkan kita terbuka mata. Kita dengar orang lain punya komen, kita baca pula pengalaman-pengalaman orang lain, kita pergi kepada program-program, convention-convention tertentu untuk kita dapatkan maklumat-maklumat tentang kos, tentang kerjaya dan sebagainya. Benda tu membuka minda kita. Dan siapa yang tengok ni sebenarnya dah bagus. Memang maknanya dia ada keinginan untuk cuba berubah, untuk cuba tambah ilmu. Bagus. Semoga semua-semua yang mendengar ni diberi kemudahan dalam kehidupan. Semoga dapat masa depan yang lebih cemerlang. Itulah quote daripada saya. Wallahualam. Terima kasih pada moderator. Jangan tengok misal ni banyak sangat. Okay. Terima kasih Remy untuk kata-kata akhir dan sudi luangkan masa untuk live malam ini. So dari saya sendiri, saya mohon maaf jika ada kekurangan. Kepada penonton juga, jangan lupa follow ID Alumni KMPK untuk tahu perkembangan kami. Dan juga kita dalam Alumni KMPK ni juga kita ada rangkaian esko rangkaian kerjaya. Jadi kami ada Twitter yang jika anda ingin mengetahui input ke info pasal kerjaya, pasal jurusan dan sebagainya, anda boleh follow di Twitter rangkaian kerjaya. Jadi saya kira itu sahaja daripada saya dan hari ini. So wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa save.